Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita akan buat ulang kaji berkaitan dengan perkataan berimbuhan. Okey, kita ada 3 jenis imbuhan. Yang pertama imbuhan awalan, yang kedua imbuhan akhiran dan yang ketiga imbuhan apitan. Tapi pada hari ini kita akan fokus hanya kepada imbuhan awalan. Imbuhan awalan yang tidak menukarkan huruf awal kata dasar. Maksudnya imbuhan awalan yang dia tidak mengubah atau menukarkan huruf awal kata dasar. Okay. Kita ada 13 jenis imbuhan awalan. Okey, kita lihat yang pertama, ber, ter, di, se, ke, me, mem, men, meng, pe, pem, pen, peng. Okey, jumlah keseluruhan kita ada 13. Sekarang mari kita lihat contoh bagi setiap imbuhan awalan ini. Okey, yang pertama imbuhan awalan ber. Contoh perkataannya berbual, berusaha, bermain. Okey, ber adalah imbuhan awal, berbual. Ber adalah imbuhan awalan, bual adalah kata dasar. Bila ber digabungkan dengan perkataan bual, dia ditulis macam ni. Maksudnya, imbuhan awalan ber, dia tidak mengubah apa-apa huruf awal kata dasar. Berbual, berusaha, bermain. Okay, kita cuma tambah ber je, dia tidak menjejaskan kata dasar. Terbiar, terpukul, terlanggar. Terlanggar, ter adalah imbuhan awalan, langgar adalah kata dasar. Di dalam, di tepi, di sana. Okey, dekat sini Ustazah nak kamu semua bagi perhatian dekat cara ejaan. Cara ejaan perkataan berimbuhan. Okey, sebakul, sekali, selorong. Selorong. Se adalah imbuhan awalan. Lorong adalah kata dasar. Ke rumah, ke tanah, kedua. Contoh perkataannya melihat, merawat, melukis. Contoh perkataan membaca, membantu, membalas. Contoh perkataan mendapat. Okey, dapat adalah kata dasar. Mencuri, mendengar. Mengharap. Imbuhan awalan, harap adalah kata dasar. Menggaris, menghilang. Pelancong, petani, peminat. Pelancong maksudnya orang yang melancong. Pembeli, pembawa, pembimbing. Ini adalah contoh perkataan yang mempunyai imbuhan awalan pem. Pendidik, pendakwah, penjual. Dan yang terakhir adalah pengguna, penggubal dan pengkritik. Okey. Yang Ustazah sebutkan, 13 jenis yang Ustazah sebutkan tadi ni semuanya adalah imbuhan awalan yang tidak mengubah huruf awal kata dasar. Okey, yang kedua, jenis yang kedua, imbuhan awalan se, ke ataupun di pada kata dasar bermula dengan huruf alif. Okey, untuk imbuhan awalan se, ke, di yang bertemu dengan kata dasar yang bermula dengan huruf alif, perlu meletakkan huruf hamzah di atas huruf alif sebagai pembeza. Maksudnya kita kena letak hamzah di atas huruf alif. Okey, kita tengok contoh. Okey, imbuhan awalan se. Se bertemu dengan kata dasar orang. Okey, perkataan orang ni bermula dengan huruf
alif. Jadi bila kita nak sambungkan, bila kita sambungkan menjadi perkataan berimbuhan, kita kena letak hamzah di atas alif. Seorang. Okey, asalnya tak ada hamzah atas alif. Tapi bila kita gabungkan dengan imbuhan awalan se, kita kena wujudkan hamzah di atas alif. Okey, nampak ni contoh ni Ustazah buat ni. Seorang. Okey, contoh yang kedua, seekor. Kata dasar ekor. Bila kita gabungkan dia jadi seekor. Walaupun dia bunyi tapi hamzah tetap kena duduk di atas alif. Seekor. Bertemu dengan kata dasar iras. Okey. Disebabkan kata dasar ni bermula dengan alif, kita kena letakkan hamzah di atas alif. Seiras. Walaupun bunyi dia i, tapi hamzah tetap kena duduk di atas alif. Seiras. Seterusnya, imbuhan awalan di. Okey, sama juga dengan se tadi. Di apabila bertemu dengan kata dasar yang bermula dengan huruf alif, bila kita gabungkan dia, kita kena letak hamzah di atas alif. Contohnya di atas, diajar, di udara. Okey, perhatikan ya. Kata dasar tidak ada alif. Tapi bila kita masukkan imbuhan awalan di, kita kena letak hamzah atas alif. Ke atas, ke enam, ke udara. Okey, ada hamzah atas alif. Sebab apa? Sebab kita letak imbuhan awalan ke. Okey, seterusnya, imbuhan awalan meng dan peng pada kata dasar yang bermula dengan huruf alif. Okey, kalau sebelum ni kita tengok tadi imbuhan awalan di, se, ke. Okey, tapi sekarang kita tengok pula bagaimana kalau kita gunakan imbuhan awalan meng dan peng yang bertemu dengan kata dasar yang bermula dengan huruf alif. Okey, apa perlu kita buat? Perlu membuang huruf alif jika bertemu kata dasar yang bermula dengan huruf alif ya ataupun alif waw. Kita tengok contoh. Imbuhan awalan meng bertemu dengan kata dasar ingat. Okey, ingat ni huruf awalnya adalah alif ya. Jadinya bila kita nak sambung meng dengan ingat, kita perlu buang huruf alif ni. Buang, jadinya ejaan dia hanya mim, nge, ya, nge, ta. Sebab apa? Sebab kita dah buang huruf alif ni. Jadinya sebutan dia adalah mengingat. Bukan mengingat. Mengingat salah. Mengingat. Okey. Tengok contoh yang kedua. Meng. Bertemu dengan kata dasar ikut. Okey, sebab kata dasar ni bermula dengan huruf alif ya. Jadinya kita buang huruf alif. Jadinya ejaan dia mim, nga, ya, kaf, waw, ta. Okey, nampak tak ada alif? Sebab kita dah buang alif tadi. Meng bertemu dengan kata dasar upah. Okey, kalau dua yang dekat atas ni alif ya, dua yang dekat bawah ni alif waw. Kata dasar ni bermula dengan huruf alif waw. Jadinya sama juga kita kena buang huruf alif. Bila bersambung dia jadi mengupah. Bukan mengupah. Kalau mengupah salah. Dia akan jadi mengupah. Sebab kita dah buang huruf alif. Okey, meng bertemu dengan kata dasar ucap. Sama juga. Huruf awal adalah alif waw. Kita kena buang alif dan ejaannya adalah mim, nga, waw, ca, pa. Sebutan dia menjadi mengucap. Bukan mengucap. Mengucap salah. Mengucap jadinya. Okey, sama juga dengan imbuhan awalan peng. Okey, apabila imbuhan awalan peng bertemu dengan kata dasar yang bermula dengan alif ya ataupun alif waw, kita kena buang huruf alif tu bila kita nak sambung. Kita tengok contoh. Peng bertemu dengan perkataan intip. Bila kita sambung, kita kena buang alif. Jadinya pengintip. Pa, nge, ya, nun, ta, ya, pa. Kita tak letak alif. Bunyinya jadi pengintip.
Peng bertemu kata dasar ikut. Ikut dia jadi pengikut, bukan pengikut. Pengikut salah. Pengikut. Peng bertemu kata dasar ukur. Jadinya pengukur sebab kita dah buang huruf alif. Peng bertemu kata dasar undi. Jadinya pengundi. Ejaannya adalah pengundi, bukan pengundi. Sebab apa? Sebab kita dah buang huruf alif dekat sini. Okey, ini adalah kaedah jawi yang perlu kita praktiskanlah, kaedah jawi yang betul untuk kata berimbuhan awalan. Okey, setakat itu saja pada hari ini. Ustazah harap kamu semua dapat ingat dan faham apa yang Ustazah ajar ni dengan baik dan dapat praktiskan dalam tulisan kamu dengan baik. Okey, itu saja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.